Assalamualaikum. Sekarang ni aku ada dalam Saga lama ni. Projek. Sebenarnya projek ni projek lama dah ni. Cuma aku rasa aku nak kena sambung balik lah projek ni. Nak kena sambung balik, buat balik kereta ni. Sebab aku nak pakai untuk kerja. Jadi untuk kepada follower ataupun subscriber nanti, aku rasa short untuk video mungkin aku letak dalam TikTok. Yang video panjang ni aku letak dalam YouTube. Jangan lupa untuk follow. Mana yang berminat kepada umat Islam semua sama berpuasa. Terima kasih. Yeah.